Tukun sotong, lobster dilabuh di Pulau Kapas. Sebanyak 6 daripada 10 tukun tiruan Exeter Reef yang direka bentuk untuk spesies marin sotong dan lobster selamat dilabuhkan di perairan Pulau Kapas, manakala 4 lagi akan dilabuhkan di negeri lain. Pengerusi Jawatan Kuasa Pertanian, Industri Asas Tani, Keterjaminan Makanan dan Komoditi Negeri, Dr. Azman Ibrahim berkata tukun tersebut terdiri daripada 3 tukun untuk spesies sotong dan 3 tukun untuk spesies lobster. Ekstrim ini memanfaatkan paip-paip minyak daripada Petronas yang nak dihapuskan dan kita memanfaatkan untuk dibuat tukun bagi hidupan marin. Kerjasama di antara Sumitomo melalui SC Tukulah Solution, Petronas dan juga Jabatan Perikanan. Jadi teknologi yang digunakan ini sebenarnya mengambil pengalaman daripada Japan, Neposti Kobelco, yang telah lama berpengalaman dalam pembuatan tukun, khususnya untuk spesies hidupan marin, sotong dan lobster. Sumbangan daripada Sumitomo melalui SC Tukulah Solution dan juga Petronas. Jadi bagi pihak kerajaan negeri, saya merakamkan penghargaan setinggi-tinggi terima kasih. Kita sangat menghargai semua usaha untuk memperkayakan sumber hasil laut kita. Bagi pihak kerajaan negeri, hari lepas kita baru selesai melakukan 43 tukun kubai berhalan pukas juga di perairan Kuala Terengganu, perairan Batu Rakit dan juga perairan Setiu. Untuk tahun ini selesai tidaknya acara untuk melakukan tukun dengan fungsi sebagai peranti untuk memperkayakan sumber perikanan dalam masa yang sama membentuk zon penampungan bagi aktiviti pukat tunda. Beliau berkata demikian ketika sidang media program Exeter Reef di perairan Pulau Kapas bertempat di jeti Pelancongan Marang. Hadir sama pengarah Jabatan Perikanan Negeri Terengganu, Ruzaidi Mamat.